Beberapa negara, termasuk Amerika Syarikat, United Kingdom, Sweden dan Jordan dilaporkan menasihati rakyat mereka untuk meninggalkan Lubnan dengan segera. Amaran itu telah dikeluarkan di saat peningkatan ketegangan di antara rejim Zionis Israel dan tentera Hezbollah yang berpangkalan di Lubnan. Pada Sabtu, Kedutaan Amerika Syarikat di Lubnan meminta rakyat mereka untuk meninggalkan negara tersebut melalui apa jua penerbangan yang tersedia selain menasihat rakyat mereka yang bercadang untuk tinggal agar mempunyai pelan kontingensi. Pada hari yang sama, pejabat Kementerian Luar British mengeluarkan kenyataan agar rakyatnya meninggalkan Lubnan secepat mungkin sementara pengangkutan awam masih beroperasi. Setiausaha luar British David Lammy berkata situasi di Lubnan sangat tegang dan boleh merosot dengan pantas. Sementara itu, Menteri Luar Swedish Tobias Billström berkata susulan peningkatan ketegangan tersebut, pihaknya menutup sementara kedutaan di Beirut dan memanggil balik petugas diplomatik mereka. Selain itu, Billström turut menggesa rakyat Sweden untuk meninggalkan Lubnan secepat mungkin. Dan pada hari yang sama, Kementerian Hal Ehwal Luar dan Ekspatriat Jordan turut meminta rakyatnya di Lubnan untuk berbuat demikian.